Hai, Assalamualaikum adik-adik. Hari ini kita nak belajar jawi suku kata terbuka. Ca, ci, cu. Ca, ci, cu. Ca, alif, cawan. Ca, ya, ci, cica. Ca, wow, cu, cuka. Ca, alif, ca, cawan, ca, ya, ci, cica. Ca, wow, cu, cuka. Jom eja dan baca. Cawau cu, cawau cu, cu cu. Alif a, jaya ji, aji. Cu cu, aji. Okey, sampai di situ sahaja adik-adik. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.